benda yang I suka dekat Yati ni, first, dia manja. Dia ni manja. Lepas tu, dia sentiasa ambil berat tentang I. Ingatkan apa, esok macam mana, dah buat belum, benda-benda tu. Dia remind. Ha, jadi reminder, dah tak perlu pakai handphone dah reminder semua kan. So dah jadi orang cakap assistant tetap semua hidup. Dia jadi reminder kan. So banyak benda macam untuk diri sendiri kan, terurus. Dah jadi macam consultant image pula kan. So itu yang buat saya rasa macam happy, seronok. Memang sukalah. Done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more. No more, it cannot wait. I'm yours. Cantik sangat. Cantik. Kembali lagi. Okay, Sam. Kita nak honeymoon kat mana? Kat mana? Ada orang cakap pergi Bali syok. Tapi saya dah pernah pergi Bali, memang best pun. Pergi Caribbean Island, tak mau sebab panas. So kita rancang nak pergi Asia aje. Asia. So finally kita dah tetap tempat yang kita nak pergi. Kat mana saya? Phuket. Yes, kita akan pergi Phuket. Won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Ada apa nak kau? Ada apa? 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 Nak tanya, beli si SLK tu ada bayar tax tak? Dalam masa tu. Si LK tu mahal. Tukar geran lagi baik. Kalau nak dimudahkan jalan cerita lah. Ini bukan rasuah eh. Satu lah. Bang, bagi sini. Ringgit apa? Ringgit. Banyak. Mak yang satu. Mak yang jumpa. Oh, itu lagi satu hal tu. Saya dah kira kata kau tim lah kan. Kalau boleh tol tu jangan terlalu ramai sangat. Ramai je. Eh, biasa tengok beli. Kacang beli lah. Hai, kita jual belah sini. Betul-betul macam kalah tembok Cina. Ha, bawa lapis tu tol. Dekat itu pagar kat luar, apa saudara dia tunggu. Ya. Yeah. Ah, pakcik kan. Last, ingat dah selesai. Ada dia punya mandor kan. Dia punya chip kan. Tak bagi lepas selagi dia tak buka hati dapat ampau yang cukup besar. Kan, bagi kan. Penatlah saya punya pengapit si Omar tu bagi kan. So finally, alhamdulillah lepas itu. Okay, raja dapat kan ni? Belum dah. Dapat kali buka lagi? Ada balik. So finally, alhamdulillah lepas itulah adat resam negeri Johor kan. Baru dia buka kan, bagi tengok. Ha? Cukup. Cukup, alhamdulillah ada, cukup. Ada lebih lagi, ada balance lagi sikit. Tapi itu untuk pengantin perempuan kan. Ha. It cannot wait, I'm yours. Thank you.
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. A la peaceful melody. Kalau nak ikutkan perancangan saya sebagai seorang suami lah, soon eh, nak beli, of course lah, nak beli rumah kan untuk keluarga saya eh. Then daripada segi bisnes pula, saya nak membesarkan lagi bisnes yang saya ada sekarang kan. Anak eh, anak, tapi insyaAllah lah, satu benda yang kami nak bagi tahu, kami tak payah nak susah-susah. Sebab sekali keluar, confirm dua. Ha, dia kembar. Ha, memang kalau nak ikutkan, keturunan Yati tak ada. Keturunan saya adalah sikit bawa-bawa bacang kan. Ha, tapi insyaAllah lah, law of attraction. Confirm ada. Segulung penghargaan. Terima kasih tak terhingga saya buat family saya, mak abah, Alung, adik-beradik saya Iwan, Ijai, sepupu saya yang banyak membantu saya, Beni, Zana, kepada kawan-kawan saya Omar, Alung, Zairi, Maishi, ramai lagi yang terlibat. Satu lagi AB yang terlibat secara langsung, yang tak terlangsung, yang tolong menjayakan majlis saya dekat Muar itu, dan yang bakal ni yang dekat Seremban ni pun ramai lagi tak tersebut. Saya nak cakap semua lebih dekat 30 orang yang nak membantu saya kan. First kali nak terima kasih kepada mak dengan ayah. Lepas tu terima kasih dekat kakak, sebab kakak dia banyak bagi support kat Yati. Apa-apa, sebab dulu sebelum Yati kenal baik, apa-apa memang Yati selalu mengadu kat kakak kan. So hari ni memang dia cakap dengan Yati, dia macam alamak, nanti lepas ni nak keluar dengan Yati pun macam dah susah sikit kan, sebab dah ada husband dah lepas ni. Macam, tak adalah, lepas ni lagi seronok sebab boleh keluar lagi ramai-ramai kan. And then terima kasih dekat Abang Ait, dengan Kak Ain, Abang Nazri. Lepas tu terima kasih dekat Mak Andak, sebab dia yang duduk dekat sebelah tu kan, yang minta angpau banyak-banyak tu kan. Betul. Tapi lagi ada ke sayang? Ada. Lepas tu terima kasih dekat Anis Soleha. Anis. Sebab dia dulu selalu selalu juga kena-kena kan. Nanti Abang Ayi tu baiklah. dengan shoot pun thanks kat dia. And tak lupa dekat Abby. Thanks sebab jadi pengapit masa dekat Muak. And then masa dekat Seremban juga. Omar. And then lagi ramailah kawan-kawan kita yang mana kat luar tu, yang masih bertitle bujang tu, cepat-cepatlah berumah tangga. Sebab apa? Dah berumah tangga ni memang seronok kan. Lagipun memang orang cakap bagus kan berumah tangga ni, cepat-cepat mendirikan masjid. Tapi korang mesti ingat berumah tangga ni malam pertama best lah. Ini bukan tu yang utama. Berumah tangga ni bagusnya sebab banyak yang terurus. Perjalanan kita, apa yang kita nak semuanya, alhamdulillah jalan lancar kan. Ini bagi saya yang dah berumah tangga hari ni, alhamdulillah. Sebab yelah, orang dah cakap kena tunggu seru. Tapi kita tak pergi mencari, macam mana seru tu nak sampai. Pada kawan-kawan semua, actually seronok tau kahwin ni. Sebab kawan-kawan semua kan, ramai yang cakap macam Anis lah, Kak Anis, sebab Yati roommate dengan dia kan dulu. Bestnya dah nak kahwin, shoot semua. Tapi memang saya cakap kalau betul-betul macam dah ready kan, actually memang sangat seronok. Sebab ada orang, bila kita bangun pagi kan, tengok ada orang yang kita sayang dekat sebelah lah, seronoknya. So ada orang jaga kita makan, buat kita sini kan. Bila kita rasa macam sedih ke, risau ke kan, ada kat sebelah, seronok lah. Alright, bagi tetamu-tetamu yang hadir pada malam ni,
terima kasih yang hadir. Yang mana bagi hadiah-hadiah yang besar tu, kami nak ucapkan ribuan terima kasih lah. Ha, Kak Datuk Azrai tu, saya minta dia peti ais, tak tahu lah dia bagi sofa. Ya Allah, terima kasih. Ha, yang lain yang ada kat sini jemput makan, eh, jangan malu-malu. Ini saya buat hasil daripada kira saya punya angan-angan daripada saya umur saya belasan tahun dulu nak kalau boleh nak buat wedding ni biar yang betul-betul kan, untuk saya berpuas hati. Orang cakap kahwin sekali kan, kahwin kali kedua kahwin kalau kali kedua tak buat meriah macam ni kan. So bagi seorang lelaki, bagi saya kan, so inilah yang saya termampu nak buat. Yang mana datang, yang datang daripada jauh, yang dekat, terima kasih. Sayang. Terima kasih sangat pada dah tak tahu nak ucap terima kasih macam mana. Tapi anyway, thanks to you all. Bye-bye. Bye. Bye. It's our God for saying it right to be loved. Oh, your love. Listen to the music of the moment coming down.